Okey, sekarang kita nak bancuh kopi. Okey, mula-mula kita masukkan 2 sendok kopi ya, 2 sendok lah, 2 sudu tablespoon ya. Kopi. Kemudian kita masukkan air panas. Air yang betul-betul panas supaya kopi tadi masak. Okey, kemudian kita kacau. Dan masukkan di dalam cawan. Kita tapiskan serbuk kopi itu ya. Okey. Kopi yang bagus ialah kopi yang hitam pekat. Hitam pekat macam ni. Kemudian kita masukkan susu pekat. Kalau kita suka manis, kita masukkan banyak. Kalau kita suka pahit, kita masukkan sikit. Terpulang pada cita rasa masing-masing. Macam saya suka manis sikit. So, saya masukkan 2 tablespoon susu pekat. Yang paling istimewa kopi saya ni ialah saya akan masukkan butter. Okey, kita masukkan butter. Ya, tu dia. Apa tujuan kita masukkan butter ni ialah supaya kopi kita lemak berkering. Rasanya lebih sedap. Rasa lemak ya. Okey, dan kita kacau. Kacau. Sehingga butter tadi mencair. Okey. Kacau. Kemudian kita angkat sudu dan boleh minum. Ini adalah kopi butter susu.